kalau kita tengok trend ASB lah kan dia punya dia bagi dividen makin lama tak pernah naik kan dulu mungkin 10 15 tahun lepas kita tengok dia pernah hit 12 14% tapi makin lama makin turun and then dia dah stagnant dalam 5 lebih persen tapi kita tengok yang sakitnya siapa orang yang masuk ASB guna duit cash buat simpanan tabung tak ada masalah kan dia still dapat dividen tapi yang sakitnya kumpulan yang beli ASB financing kan agent bank tolak kan financial advisor suruh buat. Kalau kita kira mai kira, -kira, -kira dalam jangka waktu yang pendek dia tak untung. dia just basically service dia punya loan yang untungnya adalah 5% tolak debt financing 3% lebih bahagian dia sikit. So bank je untung Tapi kalau dia nak buat for saving jenis-jenis orang yang susah menyimpan ASB itulah satu instrumen yang okey lah untuk for saving Cuma ASB ni tiap-tiap tahun dia bagilah annual report dalam buku booklet tu. Ha, nak tengok performance prestasi dia. Satu benda dia tak bagi tahu. Dia tak bagi tahu untung dia berapa banyak. Ha, dia bagi tahu uh, apa distribute dividend dekat pemegang saham ASB berapa. So dulu saya pun tertanyalah depa ni untung berapa. So kita kena ingat ASB pun ada bangunan ada staff kena bayar gaji overhead pun banyak so kita nak expect dia bagi dividend 10% macam dulu 12% mungkin tak relevan lah sebab dia pun meniaga ha, so dia pun akan ambil keuntungan dari hasil dia dapat untuk bayar gaji overhead so beza dia ASB ni dia adalah flagship fund dana flagship bawah PNB cuma dia orang ni banyak melabur dalam pasaran bursa Malaysia lokal lah kan So bila melabur dalam pasaran lokal, kita kena tahu satu benda, Bursa Malaysia 13 tahun tak pernah perform. Mendata je, 13 tahun so kalau kita tengok balik 13 tahun yang lepas ASB punya prestasi bagus uh, that means dia reflect juga prestasi ASB ni kait rapat dengan prestasi Bursa Malaysia uh, so tak boleh harap lah 10% <laughs> kebanyakan uh, pelaburan dia banyak dekat Malaysia, lokal lah uh, so dia tak uh, selalu keluar kalau kita tengok benda ni saya, saya dapat info lah uh, total size dana KWSP kita ambillah rakan-rakan juga kan KWSP tengah urus dalam 1.13 trilion duit kita lah kan gaji kena tolak semua so 1.13 trilion ni duduk dekat mana duduk dalam pasaran saham lokal bursa tapi saiz bursa Malaysia tu 1.3 trilion dah Sikit je lah. ha. So kalau berusaha Malaysia 13 tahun tak perform Itulah duit kita Tak ke mana Kita tak nak sembang pasal orang kaya lah Kita sembang pasal macam mana orang miskin letak duit Dia boleh jadi kaya ha. So more relatable Ni cerita ni sebenarnya ada dalam buku Psychology of Money So kalau kita beli baca dalam buku tu Dia ada cerita tentang seorang cleaner Dia ni cleaner tau Gaji tak banyak Ilmu pun tak tinggi So dia kerja sebagai cleaner Dia kerja dekat Uh, stesen minyak, pam minyak selama 40 tahun. So apa dia buat hari-hari dia cuci jamban, okey dia cuci toilet. So RBD dia nampak dan toilet tu ada produk yang orang pakai. Ubat gigi, syampu apa semua. So apa dia buat? Dia mula menabung, bukan dia beli barang tu. Dia beli saham Colgate. Dia beli saham Head Shoulder dia beli saham Listerine so dia kumpul tak banyak dia menabung sikit je duit dia pun tak banyak so dalam pasaran saham US ni kita boleh beli saham serendah RM20 ha, duit kita lah kalau duit US ni baru RM5 so sangat mampu untuk cleaner dia kumpul-kumpul-kumpul kita kena ingat ada cleaner ni tak ada duit tak ada harta tak ada property tak ada kereta bila dia meninggal duit yang ada terkumpul dalam akaun saham macam ASB lah kan dah hit 8 juta US dollar dari 8 tu 2 juta dia bagi dekat anak-anak 6 juta dia dah macam wakaf lah dekat hospital aa, dengan tempat dia kerja sampel saya ambil ni memang worst case lah dia memang miskin tapi dia ni bijak kan dia buat benda lain daripada apa orang buat cuma kita ni mungkin dekat Malaysia lah kan kita dah diajar saham ni untuk orang kaya je kalau tak ada duit puluh-puluh ribu jangan masuk nanti main saham ni bankrupt hutang banyak ha, sebenarnya tak lah kan kita boleh membeli saham ni serendah RM20. Ha, dalam pasaran saham US dan banyak saham sekarang dah patuh syariah. So dia ada dua, saya nampak kat sini dua. Uh, main uh, different lah. Satu adalah bila kita letak dekat ASB, kita bagi orang lain tolong urus. Ha, so bila orang lain tolong urus, of course lah bukan dia nak ur urus duit tu cemeh, Urus free kan? Dia mesti charge. So kita dah hilang portion tu lah. Yang kedua adalah dia urus pun mungkin banyak dalam pasaran lokal susah so kita boleh juga urus cara dia cuma kita ada ilmu lebih sikit macam Ronald Reed kan kita menabunglah saham RM100 sebulan dan kalau kita terkumpul 40 tahun boleh ada saving RM1 juta ringgit. pasal apa konsep ni sama sebab US ni tak ada ASB kita kena tahu so mereka terpaksa cari peluang ha, so hampa ni dekat Malaysia letak dekat ASB sebab nampak itu sahaja peluang Ha, itu bezalah so Ronald Reed ni memang wujud mereka uh, depo, depo pun terkejut bila dia meninggal ada 8 juta orang yang tak ada duit miskin cleaner saya buat studies tengok macam mana bilioner-bilioner orang kaya yang kekal kekayaan dia so baru-baru ni adalah cerita dalam siri podcast KJ ya. Eh? ada Tuh Puan Naimah uh, wife kepada Tun Daim so uh, wife Tun Daim bagi tahu Tun Daim ni ada tiga uh, buah hati tiga cinta so satu adalah uh, banking banking ni kita nak buat tak boleh lah kan yang kedua adalah hartanah. Dia jadi developer buat maluri semua kan. Dan yang ketiga adalah pasaran saham. So dia memang suka pasaran saham ni sehingga dia ada saham dalam Saim Dabi, ada dalam Nestle dan dia kira kira mai harta pak mereka tu nak lah. Ada dekat 600-700 juta. Rupanya tak perlu kerja, boleh je ambil duit tu, anak dia beritahu lah. Ambil, uh, Pak, ambil lah duit ni, letak dalam index fund. Dana index, dia macam bakul saham letak saja duit tu tak payah buat apa bulan-bulan tengok statement duit masuk boleh grow 40 bilion tapi Tun Daim kata apa nanti hidup dia boring kan tak ada challenge lah kan hari-hari tengok statement duit masuk So, kalau kita tak nak beli menabung saham individu, kita boleh beli index fund ni. Dana macam bakul saham lah. Dan satu bakul ni ada 10 saham. Sekarang ni yang bagusnya, banyak bakul saham ni dah patuh syariah. Bukan kita condemn ASB. ASB tu bagus. Saya sendiri, ASB ni dah max out. Dah penuh. Ha, tapi kita uh, non-bumi ni 30,000 je lah. <laughs> so, bila dah max out, dah tak ada dah peluang lain. So, terpaksa cari peluang yang lebih bagus sebab itulah terjumpa so ASB tu bagus kita boleh buat sebagai force saving simpanan yang terpaksa lah and then baru kita move buat benda yang boleh bagi pulangan yang lebih tinggi dan yang penting boleh beat inflasi uh, unit trust ni bila kita letak duit dekat bank kalau saving ada lebih sikit mesti bank akan promote beli unit trust so benda ni saya pernah kenal uh, 2022 ada satu bank ni lah kan Bank ni dia promote lah dari you nak simpan lah saving, letak lah dalam unit trust. Depo tolong urus. Ha, so bila beli, apa jadi dalam masa 6 bulan dah rugi 30%. So sama juga bila kita buat sesuatu dengan tak ada ilmu, di unit trust ke, di ASB financing ke, akan rugi kalau kita tak faham. Dalam saham ni, yang pentingnya adalah kita faham apa yang kita beli. Macam Ronald Reed, ingat dia faham ke saham tu apa? Tapi dia tahu hari-hari orang gosok gigi kan so dia beli saham ubat gigi tu sebab selagi mana orang beru gigi selagi tu produk dia laku dan saham dia naik so common sense dia guna common sense dia beli saham ubat gigi dia beli saham uh, shampoo, lepas tu dia beli saham Timberland baju kan Timberland kasut pun dia beli so dia gunakan teknik common sense dia tengok kalau barang tu laku mesti saham dia naik ramai ni takut nak masuk dalam pasaran saham sebab ni feedback yang saya dapat dalam pasaran saham ni modal kena besar tak ada puluh-puluh ribu jangan sentuh pasaran saham ni untuk orang kaya je. Dia ya dan tak da lah. Kan? So dalam pasaran saham US ni dah boleh beli saham patuh syariah serendah RM20. Ah ha, dia macam konsep pizza. Sel selalu saya bagi konsep pizza ni. Kita walk in Pizza Hut dan Domino's. Tak pernah boleh beli satu slice. Tapi kalau masuk pizza brand lain. Mokis ke US Pizza ke boleh je beli satu slice. Okay you nak rasa itulah pasaran saham US ya. Satu slice mampu milik sedang nak beli risiko lebih rendah. Ilmu ni lah kita ajar dalam webinar Jumpstart Niaga Saham. So kita buat webinar ni untuk kita mula nak beli saham, mula nak berjinak dalam pasaran saham US. Beli saham dan kumpul serendah RM20. Siapa berminat boleh dapatkan di ML Studios.